Kumpulan sibuk ni pergi subscribers baru ke baju sunat dan pergi ke video sejumlah hakan ni ke channel Storyteller Lyndon is one. Nak bentar ke katu ke ni teliki comments. Tau gini pek. Ke Shipai India lah pihak haki lai bentar. Shipai rengkau, army. Shipai duriau, navy. Shipai sun, air force. Ke jatma ke bakensai jongkar India. Kene kata ke ailusion. IL-78 Kini kata Super Hercules Kini kata Boeing C-19 Kini kerja sepikat Jaguar. Kini kerja MiG-27. Kini kerja Rafael. Kini kerja ke Tejas. Kini dia ke Su-30 Kini ke MiG-29. Hei Shipai bahagri duduk jongkeri Ulam move Shaladak Kani kadege Istan Ladak
Indian Air Force. Indian Navy. Ampadan gunung-gunung gedak jong kecing isuk kabedeng di India ba China. Shipai India berolai. Kita gidei Indian Army, Indian Air Force, but Indian Navy. Kilalong kibala kre berjubab. Lada ke China, ke tur jubor. Hapo putusan keri. Kaladon ke jingi pembek, jom di Shipai India dan China. Banyak kenduk untuk kesini, hambol dulu.